parti keadilan rakyat PKR dilihat sebagai satu-satunya parti yang berani mengadakan pemilihan sebelum PRU ke-15. Bulan Mei ini menyaksikan beberapa jawatan tertinggi di peringkat pimpinan pusat, iaitu Timbalan Presiden, Naib Presiden, Ketua Wanita, Ketua Pemuda dan lain-lain jawatan akan dipertandingkan. Salah satu jawatan yang paling menarik untuk di observe ialah pertandingan untuk jawatan Timbalan Presiden yang menyaksikan Saifuddin Nasution Ismail, Setiausaha Agung PKR, akan ditentang oleh Rafizi Ramli, terbekas Naib Presiden PKR. Ramai menjangkakan pertandingan ini agak sengit kerana kedua-dua pemimpin ini mempunyai kelebihan dan juga karisma masing-masing. Saifuddin Nasution dilihat sebagai pemimpin yang begitu setia dan loyal kepada parti dalam keadaan susah ataupun senang. Beliau yang memulakan kira politiknya sebagai pimpinan Pemuda UMNO hanya menyertai PKR untuk memberi bantuan kepada Datuk Seri Anwar dalam mengepalai PKR. Beliau sekarang ini adalah Setiausaha Agung PKR dan pernah menjadi ahli parlimen, menjadi ADUN dan juga menjadi menteri semasa PH menjadi kerajaan. Sikap dan kesetiaan beliau serta ketukahan Saifuddin ini tidak boleh dipandang enteng dan beliau juga merupakan antara pemimpin yang dilihat mempunyai masa depan dalam PKR dan politik negara kita. Begitu juga dengan Rafizi Ramli, seorang pemimpin muda yang berkarisma, cerdik dan cerdas yang dilihat mempunyai masa depan yang cerah dalam politik PKR dan politik negara. Jasa dan juga pengorbanan beliau ketika memimpin Invok dengan mengadakan beberapa tinjauan dan juga mengadakan survei dilihat sebagai antara penyebab kepada kejayaan Pakatan Harapan pada PRU ke-14. Invok menjadi suatu badan yang memberikan maklumat dan juga mengatur perancangan dan kempen kepada PKR dan PH dalam PRU ke-14. Tidak syak lagi Rafizi juga merupakan pemimpin yang mempunyai peluang besar dalam pemilihan Timbalan Presiden pada kali ini. Walau apapun juga keputusan dalam pemilihan ini, kita mengharapkan kedua-dua pemimpin ini tetap setia dan loyal kepada PKR. Kita juga tidak mahu peristiwa pecahan parti selepas pemilihan Timbalan Presiden antara Azmin dan Rafizi berlaku lagi. Sesungguhnya episod itu adalah episod yang malang dan episod yang menyebabkan mandat rakyat diragut atas pengkhianatan yang dilakukan oleh Azmin. Walaupun Azmin telah menang jawatan Timbalan Presiden, tetapi beliau telah mengkhianati kemenangan tersebut. Sesungguhnya pemilihan ini wajar dan wajib diadakan secara anak-beranak dan adik-beradik supaya ianya tidak menjadi titik tolak kepada perpecahan PKR yang sudah tentu akan melemahkan juga PH jika PKR berpecah.